Kesemua negara Islam di dunia digesa memutuskan semua hubungan politik, perniagaan dan pendidikan dengan Israel. Resolusi itu dipersetujui bersama 100 ulama dari 30 negara sebagai usaha terbaru membebaskan Al-Aqsa daripada cengkaman rejim Zionis. Menurut penyelaras persidangan Meja Bulat Mai Aqsa, Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali, desakan itu perlu diambil serius ke semua kerajaan terlibat dan beliau melihat Malaysia menjadi negara terawal melaksanakannya. Malaysia boleh menjadi negara yang menjadi hero ataupun orang yang awal menggerakkan perkara ini. Dalam keadaan kita lihat sebahagian negara Arab mula membentuk hubungan normalisasi dengan Yahudi ini dengan menerima kedutaan Amerika. Ini tidak membantu untuk perjuangan umat Islam di Palestin. Menyatakannya dalam sidang media selepas persidangan Meja Bulat Ulama Islam Sedunia mengenai Baitul Maqdis di Putrajaya, beliau menjelaskan 14 resolusi berkaitan diserah kepada Perdana Menteri terlebih dahulu sebelum dihantar kepada pemimpin-pemimpin negara Islam seluruh dunia. Pada masa sama, Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri yang turut menyertai persidangan Meja Bulat Mai Aqsa memberitahu resolusi sama turut dipersetujui ketika beliau menghadiri Muktamar Al-Azhar Alami di Iraq 2 minggu lalu. Selain memutuskan hubungan dengan Israel, ia meliputi resolusi memasukkan isu akidah umat Islam yang berkait rapat dengan Palestin ke dalam silibus pendidikan di semua negara Islam. Mereka juga mengesyorkan sama dengan resolusi pada hari ini, iaitu memasukkan silibus berkaitan dengan Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis ke dalam silibus Al-Azhar dan juga disyorkan kepada seluruh umat dan kerajaan umat Islam seluruh dunia memberi satu penekanan kepada isu Baitul Maqdis ini. Dan itu antara isu yang dibahaskan, termasuklah apa yang kita dengar daripada sahabat-sahabat kita tadi. Tahun 2018 turut wajar diangkat sebagai tahun Baitul Maqdis bagi memberi semangat dan motivasi kepada umat Islam dalam memperjuang nasib rakyat Palestin.